Kira zaman-zaman lah ni, kalau misal katanya Allah Ta'ala wi kepada seorang manusia, boleh kerong jing manusia, nate, sudyot manusia. Kerong jing tu pada dah. Nah, lepas tu jing pula disebut ni dalam surah ni, iaitunya jing ifrit. Jin ifrit ni siapa orang buat roye, iaitunya roye Alibaba. Apabila apa disiu piu tu bek pu, hatulah gambaran orang-orang yang buat roye, iaitunya jin ifrit. Yang Allah Taala sebut di dalam Quran, walaupun itu adalah cintanakan manusia yang jin mai duduk di dalam buyung ataupun duduk di dalam keni. Sebenarnya jin yang Nabi Sulaiman jadi hamba dia ataupun jadi tentera dia ni memang dia taat sungguh kepada Nabi Sulaiman dan sebagainya. Lagi A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Ayat 16 sampai 19 surah An-Naml. Sebagai kali yang kedua ataupun kali yang ketiga kita baca ayat ni, Allah Ta'ala firman, dan Nabi Sulaiman mewarisi pangkat kenabian dan kerajaan Nabi Daud. Maknanya Nabi Daud bapak dia, Nabi Sulaiman anak dia. Nah, dua-dua orang itu adalah raja yang Allah Ta'ala lantik. Dan hak besar lebih daripada rajanya iaitu Nabi. Sebab Nabi ni, hak ni doitrong daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala lantik manusia dengan tidak ada permintaan. Tak ada seorang pun Nabi minta nak jadi Nabi. Gambar dah. Bukan tamneng semat. Bukan tamneng mitok. Tapi Nabi ni adalah dilantik mengikut kehendak Allah. Mung kena jadi Nabi. Untuk siapa ajari aku kepada manusia. Penat lelah letih tak rak. Orang tak setuju. Dan orang nak bunuh. Nabi-Nabi ni kerja dia kena pecen dengan orang yang duk belawai ataupun duk tak setuju dengan ajaran Allah dan syariat Allah. Alhamdulillah, setelah Nabi Daud mati, Nabi Sulaiman naik jadi raja. Nabi pun begitu juga. Maknanya tamneng Nabi itu, dua-dua orang ni adalah Nabi yang dilantik. Dan setelah itu Nabi Sulaiman berkata, wahai sekalian rakyat, kami telah diajar mengerti bahasa pertuturan burung. Dan kami telah diberikan serba sedikit dari tiap-tiap sesuatu yang diperlukan. Dalam pimpinan Ar-Rahman dia terjemuh 1, 2, 5, 3. Nabi Sulaiman alaihissalam menyatakan yang demikian. kerana hendak menarik perhatian tentang mukjizat yang telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepadanya. Di antaranya ialah mengerti bahasa pertuturan burung. Alhamdulillah. Terutamanya burung hudhud. Saya ada bubuh di dalam line apa? Sebelum salam. Saat ni baru saya bubuh. Nuk karang hua kuan. Itulah burung hudhud yang dikatakan sebagai burung yang tersebut di dalam Quran. Inilah burung hudhud. Dan mucung dia panjang sikit. Burung tak ada besar sangat, tapi disebut nama dia di dalam Quran. Alhamdulillah. Ni tak, Nabi Sulaiman dia faham bukan burung hudhud ni saja, bahkan semua jenis-jenis burung, jenis-jenis terbang ni dia faham bahasa. Apatah lagi yang disebut di dalam surah ni, iaitunya sumuk. Sumuk duk kecek ni Nabi Sulaiman faham. Masya Allah. Nah ni fisik yang tu hewi kepada dia. Lepas tu wa utina min kulli syai. Dan Nabi Sulaiman royak kepada orang ramai, katanya dia diberi semua tiap-tiap perkara. Maknanya bukan hanya boleh bertutur kecek dengan menatai saja dak, bahkan nak benar-benar hak menjadi kelebihan yang tidak ada pada manusia biasa, tapi adanya pada diri dia. In hadza lahuwal fadlul mubin. Nabi Sulaiman katanya sesungguhnya yang demikian ini adalah limpah kurnia dari Allah yang jelas nyata. Ini tanda katanya dia syukur, dia terima kasih kepada Allah yang dia diberi kebaikan. Ayat 17, dan dihimpunkan bagi Nabi Sulaiman bala tenteranya. Maknanya nak rakyat-rakyat dia ada sebahagian yang ada yang menjadi tentera. Tu je panggil bala tentera, bukan bala-bala pasal pai hibat dak. Bala tentera ni satu perkataan yang disebut di dalam bahasa Melayu, iaitu nya ramanya kumpulan orang yang menjadi tentera. Tu je panggil bala tenteranya. Dari jin dan manusia serta burung. Masya Allah. Jin lagi jadi tahan dia, apatah lagi manusia. Lepas tu burung-burung, terutamanya burung hud-hud ni yang akan dicerita selepas daripada ni. Lalu mereka dijaga serta diatur keadaan dan perjalanan masing-masing. Maknanya Nabi Sulaiman atur rabiab wiknai kepada semua tahan dia. Dalam pimpinan Ar-Rahman dia terjemuh lagi 1, 2, 5, 4. Selain dari seorang Nabi Sulaiman AS ialah seorang raja yang memerintah dan cukup lengkap dengan angkatan tentera yang besar untuk menjaga keselamatan negerinya dari ancaman musuh. Angkatan tenteranya bukan sahaja terdiri dari manusia, tetapi juga meliputi pasukan-pasukan jin dan burung. Inilah di antara keistimewaan-keistimewaan yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepadanya. Alhamdulillah. Kalau kita kira zaman-zaman lah ni, kalau misal katanya Allah Ta'ala wi kepada seorang manusia boleh kerong jing manusia nate, sudyot manusia kerong jing tu pada dah. Nah, lepas tu jing pula disebut ni dalam surah ni, iaitunya jing ifrit. Jing ifrit ni siapa orang buat royek, iaitunya royek Alibaba. Apabila apa? Disiuk tu bek pu, ha itulah gambaran orang-orang yang buat royek, iaitunya jin ifrit yang Allah Taala sebut di dalam Quran. Walaupun itu adalah cintanakan manusia yang jin mai duduk di dalam buyung ataupun duduk di dalam keni. Sebenarnya jin yang Nabi Sulaiman jadi hamba dia ataupun jadi tentera dia ni, memang dia taat sungguh kepada Nabi Sulaiman dan sebagainya. Lagi ayat yang ke-18, maralah ke angkatan itu. Marah maknanya pakak gi. Hingga apabila mereka sampai ke Wadi An-Naml. Wadi An-Naml artinya lemuh, tempat sumuk duduk. Wadi-wadi ni maknanya lemuh, tempat yang genuh. An-Naml artinya sumuk. Sampai sekarang ni masih ada lagi tempat tu di Palestin. Cuba kita tengok deh nota kaki 1255. Wadi Naml, lembah sumuk, ialah nama sebuah tempat di Palestin. Ini dia hurai memang ada sampai sekarang ni. berkatalah seekor semut. Yang Melayu kita panggil sumuk. Nah, Melayu pak kita panggil sumuk, tapi hak sebenarnya semut. Ni bahasa Melayu semut. Wahai sekalian sumuk. Sumuk seko royak kepada sumuk rama-rama. Hei sekalian sumuk, masuklah ke saraya kamu masing-masing. Jangan seleme dan tenteranya memijak serta membinasakan kamu. Sumuk kecek. Seleme marilah weh. Dengan tahang-tahang dia nanti nak jejak kepala kita ni. Masuk duduk di dalam saraya. Lepas tu apabila kita tengok dalam tafsir, lepas tu ada terjemuh di dalam pimpinan Ar-Rahman ni, hubungnya dengan maha secan yang Allah Ta'ala jadikan sumuk. Cuba kita perhati dah, sumuk ni dia tak supar. Sumuk hak hurung pohon kayu suku. Sumuk hak hurung makan ne manis suku. Dia tak supar tu jenis. Lak-lai bentuk rupa dia ada hak kecil, ada hak besar. Ada warna tu warna ni, ada warna hitam pun ada, warna merah pun ada. Cuba kita perhati dah, masa kita budak-budak dulu, orang-orang lah ni pun perhati tak? Saya perhati bakpo sumuk apabila dia mari selisih pak. Supaya dia wis halal. Jumpa pak pek gi. Pek gi ya siung kau guano. Ha ni kita duk perhati sumuk. Sebab tu apabila kita perhati sesak perkara ni menimbulkan soalan-soalan yang banyak. Cuba kita perhati dah dalam pimpinan Ar-Rahman yang terjemuh. Semut ialah sejenis makhluk yang sungguh menakjubkan cara hidupnya. Jadi maknanya hidup dia pelik. Pelik lagu mana? Dia ada gapo ni dia panggil kerongsang borihan dalam kelompok-kelompok dia. Supaya juga dengan madu. Cuba kita perhati madu. Melayu-Melayu kita panggil apa? Panggil madu. Padahal madu-madu tu hak nisai tu dia panggil madu. Kalau dia hak duk terbal tu dia panggil lebah. Tapi tak apalah. Nak jadi faham mudah. Kita duk panggil madu-madu. Iaitunya. Adanya hak jadi ketua dia. Ada jadi rakyat dia. Sebab tu hidup madu ni adalah hidup yang ada rabiat. Ada peraturan. Supaya juga hidup sumuk. Kenapa? Menurut kajian penyelidik. Nah, ni orang ada buat wicai. Sama ada orang Islam ataupun orang kafir pun. Maknanya tak pensi yang diaukan. Katanya semut membuat sarangnya dalam tanah cukup lengkap dengan lorong-lorong dan bilik-bilik yang bertingkat-tingkat. Dia ada. Kita tak tahu katanya dia duduk lagu mana. Tapi orang hak kaji semua kita tengok, oh ada pasal yang tepat dia. Hak ni hak pasal yang ketua dia, hak ni rakyat dia, hak ni orang kerja dia dan sebagainya. Dan sebahagian dari bilik-bilik itu dipenuhi dengan bekalan makanan dari biji-bijian untuk musim sejuk. Supaya katun ahan dia adalah kita untuk dia makan dalam musim sejuk. Kisah sumuk itu disebutkan di sini ialah sebagai contoh tauladan bagi umat manusia supaya mereka memahami keadaan makhluk-makhluk dan bagaimana semut itu bersatu padu untuk menyelamatkan diri dari kebinasaan. Demikian juga mereka bersatu padu untuk mencari kebaikan bersama. Alhamdulillah. Ning maha secan yang Allah Ta'ala buat sumuk pasal itu. Kita orang tak kaji, kita tak tahu. Tapi orang hak kaji, wik ciwik, hak menate tu, menate ni, menate tu, menate ni. Masya Allah. Boleh faedah dan apa? Bertambah hime. Kalau kita orang Islam ni bukan hanya boleh khamru saja, tapi boleh apa? Boleh bertambahnya hime bila kita tengok orang buat satu cong. Dah tahulah lah ni ada ke dak, iaitu nya cong samrud lo. Okey, bila kita tengok National Geographic yang orang gi kaji tiap-tiap perkara tu, kita bila kita tengok, kita perhati, kita dapat bertambahnya email. Sebab benda yang kita tak biasa tengok, tak biasa tahu, kita boleh tahu. Inilah yang Allah sebut di dalam Quran. Walaupun nampak sebagai zohir, nampak supaya kisah. Supaya reng rau tiket kun. Nabi Sulaiman jalan dengan tentera dia, siapa ke sumuk seko gi royak kepada rakyat-rakyat dia. Hei sumuk-sumuk, masuklah dalam sarang mung, jangan siapa ke Nabi Sulaiman gijak pala membinasakan kamu, sedang mereka tidak menyedari. Makna kan takut Nabi Sulaiman tak sedar, tak berasa kata jijak puak-puak kita. Masya Allah, apabila Nabi Sulaiman dengar macam tu, fatabassama dhahikan. Ha inilah Nabi Sulaiman senyum. Senyum supaya dengan nak suka dengar suara sumuk kecek. Fatabassama dhahikan min qawliha. Maka tersenyumlah Nabi Sulaiman mendengar kata-kata sumuk itu. Masya Allah. Kita kalau dia boleh dengar natem-natem kecek kali, suka kali pok kita dah. So lagi suka tu tekah kita arum di, tekah kita arum sia boleh jadi serabut kali. Natem-natem dek kecek kita nak tidur pun tak boleh, nak berehat pun tak boleh. Jadi kecek bosan weh ha tu. Nah, seorang katak apa kita berasa bosan habis cakap dah. Waktu pia-pia ujian ada boh-boh duk belakang-belakang rumah kita ada kok siapa cerah yang mengatik pokok-pokok dia. Nah, masya-Allah. Nabi Sulaiman dapat memahami apa yang dikatakan oleh sumuk itu ialah salah satu mukjizat yang dikurniakan oleh Allah Taala kepadanya. Dan kerana itulah ia berdoa semoga ia sentiasa mendapat hidayah petunjuk dari Allah Azza wa Jalla, supaya dia tetap berbakti dan tidak putus bersyukur kepadanya. Allah, ini boleh dikatakan satu benda yang ajaib. Ni Nabi Sulaiman. Saya cerita soal lagi. Besok saya duduk royak di masjid kita ni. Iaitunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah Nabi Sulaiman ni faham bahasa Natal. Tapi ada peristiwa yang berlaku pelik-pelik yang adanya pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitunya dua perkara dah. Masa ada lagi lebih kurang 2 minit. Iaitu tunggu kayu hak Nabi biasa duk jijak berkhutbah. Ia tekah dalam masjid Nabi belum pada nak ada mimbar tu. Adanya tunggu taman. Maknanya batai taman yang Nabi selalunya diri atas tu untuk berkhutbah kepada orang ramai. Bila sahabat Nabi setuju katanya, tunggu taman ni nampak lama dah kita buat mimbar lah. Mengikut dalam sejarah katanya, mimbar tu ada 3 tangga. Mimbar Nabi pada zaman tu. Sahabat pun ambil lah tunggu taman getok tepi. Bila Nabi nak naik mimbar baru, Nabi bunyi suara serupa dengan budak duk teriak. Bunyi hi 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 teriak. Nabi gi pak, gi dakak, gi peluk, royak kau tunggu kayu sat ni, jangan teriak, jangan teriak. Orang duk tempat kat tengok belakang, Nabi kecek dengan tunggu kayu. Ha. Nabi tanya, "Bakpo teriak?" Tunggu kayu ayat katanya dulu Nabi duk tok kaki dia, duk tok kaki atas dia. Tapi lah ni Nabi nak naik hak baru dah, seolah-olah katanya tinggal dia. Nabi plop gosok dia katanya mung tidak akan ditinggal, bahkan akan dibuat benda-benda lain lagi. Alhamdulillah, ni nak ayat katanya satu mukjizat. Benda dia cira. Kalau fikir ngotak biasa penpai medai tunggu kayu nak teriak nak pergi kecek. So lagi masa takut lebih dah. Nabi jalan dengan sahabat beberapa orang masuk di dalam kebun taman. Waktu musafir Nabi kelik nak sapa di Madinah dah. Saya selalu duk royak kepada kita ni di masjid. Nabi masuk di dalam kebun taman, kuda seekor. Hak jadi kuda tuai pohon kebong saat ni. Unga mai cari Nabi tong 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 tong. Mari pak tu masya-Allah. Mari letak pipi di pipi Nabi. Nabi gek dakak kuda. Kuda teriak. Sahabat Nabi tengok, masya-Allah, apa ni? Kuda mari dakak, mari peluk Nabi, Nabi dakak kuda. Nabi royak katanya jangan teriak, jangan teriak, jangan menangis. Lama Nabi peluk. Rupa-rupanya kuda duduk rabai faham rusik kepada Nabi. Dia nak royak katanya, tuan dia ni suruh dia kerja banyak, berehat sikit, makan sikit. Nabi tu lah royaklah kepada tuan dia, jangan duk seksa dia sangat. Kerja ni lebih daripada orang yang ada pada dia. Masya Allah. Sahabat Nabi apabila tengok Nabi duk peluk kuda saat ni, pahal selalu katanya Nabi duduk kamlang sontana dengan kuda. Nabi pergi royak kepada tuan. Apa ni tuan kuda saat ni? Tanya pergi mari. Nabi royak katanya kuda meroyak kepada aku. Katanya mung ni duduk wih dia kerja banyak daripada orang dia. Wih makan sikit, wih tidur sikit. Lepas tu piak pula. Piak kuda. Hanilah mukjizat yang Allah Taala bagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak kira serupa juga dengan Nabi Sulaiman yang kita dengar saat ni, yang dia boleh faham bahasa sumuk, bahasa burung dan sebagainya. Nah, masa habis panjang sikit pagi hari ni. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.